Gila kau baru patut fikir. Ya, lu tu rakam kau rakam ni. Orang tu dah keluar. Ah, orang dah keluar bang. Semua kereta. Dah kereta. Apa dulu dia matah main tu. Cepat keluar. Wah, kalau tak sedar ni kalau duduk belakang nanti dia pihak. Dah dah, tadi ada orang call lah. Ni ada mata main tak? Ni nak besok. Eh, metop lagi yang. Rakam bro. Bukan selalu boleh tengok eh. Rakam bro. Weh, gila weh, gila weh. Ha? Baru WQ weh.